Tutri, belum. Belum, belum, belum. Okay. 1, 2, 3. Wow. Test 1 2 3 1 2 3 test 1 2 3 1 2 3. Tadi tak boleh, tak tahu dia boleh ke tak. Kita try dengar balik suara. Hai, assalamualaikum guys. Okay, hari ni Aina nak main game dengan anak Aina. Ada 3 orang. So kita dengar tu. Dia nak main game apa? Squid game. Kita nak main game Squid game. Okay, so kita akan start. Diorang bertiga kena berdiri dekat sini . Starting point dekat sini, balcony, dan akan berakhir dekat meja makan lah. Kat meja makan. Okay, so jom kita start. Okay, so kita nak start dah. Sebelum start, Aina nak explain lagi sekali kat diorang. Okay, Ipan, kakak, baby, semua kena berdiri kat kayu tu. Okay, so bila mami nyanyi je, semua kena gerak. Bila mami stop je, semua kena stop. Kadang-kadang mami akan cakap laju, mami akan cakap pelan-pelan. Kalau pelan boleh jalan pelan. Tapi siapa sampai dulu dekat meja makan tu, dekat sini, dia menang. Dia menang. Siapa sampai dulu. Okay, so kita akan start. Mami akan nyanyi laju-laju tau. Laju tu berkejap. So siapa sampai dulu dia menang. Okay. Kita start . Okay. Wahoo, ciri lah tanda dah. Gerak tak? Okay. Wow. Cinta dah. Kakak kalah. Kakak keluar. Okay. Lagi dua. Baby dengan abang. Wow. Cinta dah. Lagi sekali. Okay. Nanti kita buat lagi sekali. Tunggu. Belum lagi lah. Abang dah kisah. Baik. Okay. Kita buat lagi sekali lah. Ada orang tak puas hati pula dia kalah. Okay, go. Sekali ni Mami buat laju. Mami buat laju. Okay, kali ni kita start dari laju. Selalu lari paling laju je menang. 1, 2, 3. Belum. Belum. Okay. 1, 2, 3. Wow. Rata balik. Cepat. Mami cakap 1, 2, 3. Lepas tu dengar Mami nyanyi dulu. Okay, Mami cakap dulu. Okay, kita start . Start sekali ni last . Last sekali. Oh, wow. Sini lah tanda dah. Oh, wow. Sini lah tanda dah. Kakak. Oh, cinta dia dah. Tak kena lagi. Okay, nombor 2. Oh, wow, cinta dia dah dah. Nombor 2 kakak. Nombor 3. Oh, wow, cinta dia dah dah. Oh, wow, cinta dia dah dah. Oh, wow, cinta dia dah dah. Yeay. Okay, pusing balik. Tak. Sampai situ dulu, sampai dia menang. Diri kat abang. Okay. Oh, wow, cerita ni dah. Abang kalah. Lagi sekali. Okay, cepat. Lagi sekali. Okay. Oh, wow, cerita ni dah. Oh, wow, cerita ni dah.
Wow, jadi Rena. Wow, jadi Rena. Wow, jadi Rena Rena. Wow, jadi Rena Rena. Wow, jadi Rena Rena. Wow, jadi Rena Rena. Ini nabi ni. Wow, jadi Rena Rena. Wow, jadi Rena Rena. Wow, jadi Rena Rena. Yeay, we menang. Semua menang. Okay, guys. Okay, guys. So, itu je lah konten untuk hari ni. Kita happy-happy main games dengan diorang. Tak nampak pun ke baby. So, best tak main? Best? Kelakar tak? Best tak, baby? Okay, guys. So, kita akan jumpa dalam next video dan next game yang lebih menarik lagi. Bye!